Dah lama Abang nak bag ni. Akhirnya dapat juga. Jom Abang nak unboxing. Tak buka dalam lagi, tengok dah nampak solid. Kalau korang ride motor, bag ni memang wajib ada. Bukan setakat style je, ada banyak fungsi dia. Antara yang paling hebat, ada lampu LED dan customizable. Banyak boleh tukar. Ruang dia pula besar. Helmet pun boleh muat. So lepas ride, tak payahlah sangkut tepi motor. Temu sekarang tengah buat 99 flash sale, RM9.90 je dan free shipping. Dan korang bayangkan, harga beg ni cuma RM9.90 je. Download app Temu sekarang dan pakai kod KCY8696 untuk dapatkan beg ni dengan 97% off.